Misteri Banglo Lama Bab 1 Rumah Akil Angin bertiup agak kencang. Hujannya tadi turun dengan lebat, berangsur renyai. Aku duduk di tepi jendela sambil bermain permainan video kegemaranku. Kedengaran dari jauh bunyi tapak kaki semakin menghampiri. Akil! Jadi Udin yang sudah berada di bawah pokok rambutan di hadapan rumahku. Aku tersentak lalu menoleh ke arah suara itu. Kelihatan Udin dan Fahmi sedang berdiri sambil memegang payung. Bab 2. Aku dan Rakan Karib Udin dan Fahmi merupakan kawan baikku sejak dari sekolah tadika lagi. Umur kami sebaya iaitu 11 tahun dan hubungan kami sangat akrab. Aku senang berkawan dengan mereka kerana mempunyai minat dan hobi yang sama. Udin yang sedikit gempal manakala Fahmi seorang yang kurus, tinggi dan gelap. Dapat kebaran tu, soalku kepada mereka. Ini ha, jawab Udin sambil mengangkat tangan kirinya. Lekas akil, jom kita masuk ke Black Castle sekarang. Aku mengangguk mendengar ajakan Fahmi dan bergegas keluar. Bab 3. Black Castle Aku menyalut poket seluar sebelah kiri dan mengeluarkan anak kunci pintu bilik kecil yang berada di belakang rumahku. Dahulunya, bilik ini adalah stor simpanan barang ayahku. Kini bilik ini menjadi port kami bertiga untuk belajar bersama-sama dan juga untuk berkarya. Kami menamakan bilik ini sebagai Black Castle. Kami mempunyai laman YouTube sendiri dan gemar membuat video-video yang berunsurkan mistik. Bilik ini dilengkapi sebuah komputer, buku bacaan misteri, buku bacaan sains, monopod, teleskop dan barang keperluan yang lain. Bab 4. Misi Baharu Ayah kau tak marah ke ambil kamera ini Udin? Soalku aku sambil membelak-belak kamera tersebut. Aku dah minta kebenaran dia dengan syarat kena jaga dengan baik. Mahal kamera ni, ujar Udeng. Baguslah. Aku dengar ramai orang kampung bercerita tentang hantu toyol. Banyak rumah orang kampung yang kehilangan duit. Tambahan pula, ada orang kampung yang nampak lembaga di sebuah bangunan terbiar di hujung kampung kita. Ujarku. Esok lepas sekolah, kita kumpul sini dulu. Kita siapkan peralatan. Baru kita gerak sama-sama ke bangunan itu. Sadang Fahmi. Bab 5 Hari pertama misi, aku menunggu Udin dan Fahmi di Black Castle. Jam menunjukkan pukul 5 petang. Mana mereka ni? Besikku dalam hati. Seketika kemudian, terlihat Udin dan Fahmi mengayuh basikal ke arahku. Kenapa kau korang lambat? Soalku kepada mereka. Maaf lah, Kel. Aku sakit perut tadi. Jawab Fahmi. Oh, takpelah. Kalau macam tu, jom kita gerak sekarang. Balasku. Kami bergerak ke hujung kampung. Kelihatan sebuah banglo dua tingkat dalam keadaan usang. Banglo tersebut telah lama diterbiar. Semak sama telah meninggi. Kami meletakkan basikal di hadapan pagar utama dan berjalan kaki masuk ke dalam kawasan banglo tersebut. Bab 6. Banglo yang usang. Korang, aku rasa takutlah. Macam ada orang perhatikan kita dari dalam rumah tu. Biasa Fahmi. Relax lah. Perasaan kau je tu. Kau juga yang bagi idea ni dulu. Balas Udeng. Kita rakam video dari sinilah. Cadangku. Sambil mencari butang power on di kamera. Aku pun merakam video dari pintu pagar utama sehinggalah ke sisi kanan banglo. Agaknya dah berapa tahun rumahnya terbiar ya. Punya lah tebal semak samanya. Kata Fahmi. Jom kita ke belakang rumah. Ujarku. Okey jom balas Udin Afami. Krek! Terdengar bunyi seperti pintu dalam rumah di selak. Kami bertiga menyarak secara serentak sambil aku mengarahkan semua senyap. Aku memberanikan diri mengintai di jendela belakang rumah banglo itu. Bab 7. Hantu banglo. Aku terlihat lembang hitam seperti orang sedang mencangkul di sudut dapur. Hanya terdapat beberapa batang lilin meneranginya membuatkan pandanganku sama-sama memandang waktu senja marilah terdengar suara lain menuju ke arah ruang dapur aku segera mengajak Udin Fahmi keluar dari kawasan banglo itu dan pulang ke rumah "Kenapa apa dalam banglo tu?" tanya Fahmi kepadaku sambil mengayuh basikal "Bukan nampak macam orang tapi tak jelas" terangku kepada Fahmi "Kau ada rakam tak?" tanya Udin pula "Ya, yeah, aku ada rakam" balasku Bab 8 hantu atau manusia. Kami tiba di Black Castle dalam keadaan tercungak-cungak. Kami menyimpan salinan video ke dalam komputer. Betul lah, nampak macam orang, tapi tak jelas, kata Fahmi. Aku rasa meremanglah selepas tengok makhluk tu tadi. Pakaiannya serba hitam dan memakai topeng, kataku. Mainkan video itu semula, aku nak tengok adakah itu lembaga atau manusia, pinta udeng. Kami masih tidak mendapat jawapan. Kami pulang ke rumah masing-masing dahulu dan berehat. Bab 9. Pecah rumah. Kampung kami sekali lagi digemparkan dengan kes rompakan. Kali ini, sebuah rumah telah dirompak oleh dua orang yang tidak dikenali. Tuan rumah telah diikat namun tidak dicederakan. Korang rasa tak apa yang aku rasa? Tanyaku kepada Udin dan Fahmi. Kau nak pergi ke Banglo tu lagi kan? Ya bauddin. Ya. Aku fikir ya bang luto ada kaitan dengan kes rompakan ni. Aku yakin. dalam bang luto bukan hantu. Tetapi perompak. Aku memberikan pandangan. Apa kata lewat petang ni kita pergi semula? Cadang Fahmi Setuju. Jawapku ya, dan Udia Serantap bab 10. Perompak bersembunyi. Kami sampai di depan banglo pada pukul 6.30 petang. Kami sembunyikan basikal agak jauh dan menyusup masuk perlahan lahan. Kami tiba di belakang banglo dan terdengar satu perbualan. Kita kaya! Kaya! Rompakan kali ini berjaya! Hahaha! Ha, ha, ha. kita kena berjaga-jaga selepas ini. Aku risau. Kegiatan kita dihidu oleh orang kampung. Sambil mengira hasil duit rompakan itu. Kami sangat terkejut Kali ini sangat jelas lembaga hitam atau toyul yang diperkata oleh orang kampung adalah manusia. Selesai merakam, kami ke balai polis berhampiran pada malam itu. Kami mengekori pihak polis yang mahu menyerbu banglo tersebut. Akhirnya, dua orang perompak yang bersembunyi telah berjaya di berkas polis. Bersama-sama hasil rompakan. Bab 11. Misi berjaya. Kami bertiga telah dijemput ke ibu pejabat polis daerah. Ketua polis daerah telah menyampaikan sijil penghargaan kepada kami. Tahniah. Disebabkan keberanian kamu, penjenayah itu dapat ditangkap. Kamu bertiga sangat berani, puji ketua polis daerah itu. Semasa di sekolah, kami dipuji oleh guru dan rakan-rakan. laman YouTube kami mendapat semakin banyak sambutan. Selepas ini projek apa pula geng? Tanya ku. Okey, selepas ini kita buat rakaman di sekolah pula. Ada juga cerita-cerita yang seram. Cadang Fahmi. Yelah, kau yang cadang. Nanti kau juga lah yang takut. Balas ku menyedir. Hahaha. <tuh> kami ketawa kepuasan kerana hobi kami berjaya membuahkan hasil yang baik kepada masyarakat dan negara. Ini adalah pengalamanku yang berlaku pada tahun 2024 dan tidak mungkin akan dilupakan